Okay, ini tulis chord G minor. G, G. G minor, G. G minor, G minor eh. Tengok kat chat sekejap. Kita buka chat. G minor. C minor. A, B flat, D sharp, D, ah tu. Gimana? B minor, F, B flat, B sharp, D. Okay, jom main. Tahu macam mana G minor? Bukan tengok, tengok gitar. Tengok gitar. Tunjuk. Tunjuk G minor macam mana? G minor. Okey. C minor bawah dia. C minor bawah dia. C minor bawah dia. Pegang empat-empat. Pegang empat-empat jari. Tu G. G, G minor angkat tengah. G, G minor macam ni. Macam ni. Macam ni. Angkat tengah. C minor bawah dia. Bawah. 4-4. C minor bawah. Tahu kan? F. F mana? F. B flat. B flat. D sharp. D sharp. D. D. Tu G mana balik. Jom main. One. G minor, C minor, F, B flat, D sharp, D. Itu je. Main terus, main terus je. Cuba, cuba slamming ni elok. Cuba strumming dia elok. Strumming. Buat. Cuba strumming dia elok. Strumming kan dah belajar lah.
Tali putus. Tali putus. Tali putus. Tali nombor berapa? Oh, tak apa. Main-main je. Main Satu. je. Ah, tak apa. Main je. Main je. Ah, kita nak belajar tu je. Nak belajar jalan dia. Okey. Gimana? Main je. Main je. Tak apa. Tak apa. Nanti nanti kita tukar. Main, main, main je, main je. Okey, main je. Gimana? Main je. Ah, main je. Main. Cuba. Cuba seramik, seramik, seramik. Itu G mana tau? G mana? A mana dah tahu kan? Oh, kalau okay. Ni chord E mana pula? E mana? Tengok, tengok, tengok chat. Tengok kat chat. Ha. B to B flat lah. E mana? E. Thank you.
¿Está bien? ¿Para tú? Di mana? Di mana? Ni A sharp atau B flat. Kan? Ni A sharp. Dia buat B flat. Dan D. D minor. G minor. C. F. Atau B flat. Kan? A dan di mana? Ha, pun boleh. Dia A sharp atau B flat sama kan? Ha, okey. Cuba main. D minor. D minor sini boleh kan? Ni. Kan? Okey, kami di sini D minor. Sini. Sini. Cuba main D minor sini. Ha. D minor. Itu C minor. Ha. Di mana bawah dia? Lagi atas. Di mana sini? Ni C mana? Ni di mana sini? Atas satu. Atas satu. Di mana? Itu A. A D D itu G. Bawah dia. Bawah dia C mana kan? Mana C mana? Mana C mana bawah? Ah. Naik satu. Satu fret. Jadi bukan atas, ni fret ke bawah. Oh, ah, itu A lagi lagi. Lagi lagi satu. Ah, itu di mana? Itu A. Bawah. Bawah di mana? Ah.
Ni di mana? Tu di mana tu? Di mana? Di mana? Di mana? Kan? Di mana? Di mana? Di mana? Di? Di mana? Angkat. Angkat tengah. Di mana? Si. F. B flat. B flat. Itu B. B flat. Itu A. Nak main di mana bawah boleh juga. Sini. Di mana? Okey. Di mana? Di mana? C F B flat A. Di mana? Okey, jom main. Kalau anda pegang, kalau anda pegang B flat macam ni, kan? Tarik je ni, angkat ni, tarik je. Pakai pakai jari ni. Pegang B flat. Kan senang kan? B flat. Ingat B flat kan? Tarik je. A. Keluar sekali lagi. Main lagi.
Ni, ni kod, kod C minor pula. Ambil pen, tulis. Okay. Yo, si mana? Si mana ni? Ni. Ah, si mana? F minor. Angkat tengah. Angkat tengah. F minor. B flat. D sharp. G sharp, G G, ah C, ambil setengah, setengah bawah, G pegang G, ni G G ni, G next setengah, setengah bawah, ah tu G pegang G, itu G mana, G G sharp G sharp. Ke bawah. Ha, satu. Pegang G. Pegang penuh. Pegang penuh. Pegang penuh. Pegang penuh. Ha, pegang penuh. G. G sharp. Ha, tu. Ni atas satu. Ni atas satu. Jadi G. Ni atas satu jadi G. Ha. Ni. G sharp. Ni G. Ni atas. G. Ni, ni G sharp. Ni G sharp. Angkat satu. Jadi G. Ah, bawah dia di C mana. Ah, okay. Running dia macam ni. G sharp, G sharp. Bawah, setengah. Ni G sharp. Ni G. Bawah, setengah. Ha. Kan sharp ni G, kan? Kalau atas, jadi sharp kan? Sharp bawah, sharp bawah. Atas flat, kan? Ha. Ha. G sharp, lepas tu G. G satu je. Ni sharp kan?
Así no vale. ¿Cuál que le di? Lagi, main main lagi. Main lagi. Cuba ulang balik. Ulang lagi G minor yang ajar belajar tadi. Ulang balik. Gracias.
Ini chord F minor pula. Nhỏ cỏ đế nhỏ này F F minor B flat minor cỏ đế A D sharp D sharp A flat
Ni E flat boleh? Ni E flat ni. Ni tak boleh. A tak boleh kan? Ha, ni A flat. Atas G, atas G. Mana G? Ha? Atas G. Ha, flat. Tu kan? Tu G. Atas, atas G. Tu bawah G, atas G. Ah. Tu C sharp. Oh ada. C sharp bawah ada. Ah. Tu C. Ah, C. Ah, tu balik. Ah. Tu try. Okay. Mana? Eh, C, C sharp, C, buat sini, buat sini. Ah, F minor, F, F minor. Ah, cuba, cuba. Cuba. Sini, sini dulu. Okay, sekali. Kalau C sharp kan, C sharp kan, pergi atas je, satu je. Kalau sini jauh kan, C sharp satu je. Ah, tu C lah, ni C. Tu thank you.
Okey. Kan? Ini complete eh. Ah. B minor pula. Ada pernah dengar lagu Hotel California tak? Nah. Ha, kan ni kod-kod dia, dia semua semua yang ada kat sini semua ada. Ha, contoh kan, B minor kan? E minor, B minor, F sharp atas, ha, ni B minor, dia atas dia F sharp, cuba buat, cuba buat B minor, B minor ke bawah, B minor bawah ni, itu F sharp, ha. B minor, F sharp atas, atas dia, atas dia, ha. Lepas tu A. Lepas tu D. Tu G. G. Ah, G kan. G sini, G. Pakai G sini, senang. Ah, tu F sharp je. Sini. Sharp, sharp. Next. Setengah je atas. Setengah. Setengah. Sharp, sharp mana? Sharp. Ah, sharp. Ah, B mana balik? Ah, betis. Ini dia punya chord, running chord dia. G, G, lepas D, G. Sekejap. Dia main balik, okay. Ya tau, praktis semua-semua tau. Tau.
¿Usted? Bisa petis semua tau. Petis semua tau. Okay. Ah, okey. Kalau lagu Hotel California, dia main B minor. Kan? Tapi yang belajar tu, chord tu semua ada kat situ. Contoh B, B minor kan? Eh. Dah, dah, dah. Dara, dara, G, dara, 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 di, dara, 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 la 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 Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place. Welcome to the Hotel California. Da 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 da. Kan? Ah, ni kod dia. Kod Hotel California. Terus dia. Habis kita tulis. Ni lagu Hotel California tulis tulis.
À, chưa mấy hotel con tôi chưa mấy hotel chưa hotel California vì mày nào ok. Coba main balik, main balik. Okay. One, two, three, four. F sharp, F sharp atas. Di mana? F sharp. Dua kali. Di. Di mana? F sharp. F sharp. Di mana? Ha. Kan? Ha. Tahu? Kalau ikut lagu, ikut dengan lagu, ikut je. Ha. Buka, buka, buka YouTube ke? Ha. Ikut je. Di mana? Tahu? Boleh? Okey? Ah, ni practice semua-semua tu. Lagi semua dah complete kan? Practice chord dia. Kan? Ah, itu dia punya dia panggil running chord dia. Ah, contoh dia Hotel California kan? Lebih mana? Semua ada kan? Semua dah ada tulis kan? Ah, okey, dah. Pukul 10 dah. Dah. Okay. Okay. Bye. Practice tau. Practice. Bye.